Angin kencang dengan kelajuan 50 km sejam dan laut bergelora setinggi 5 meter dilaporkan melanda kawasan kapal Dayang Topas iaitu 7.7 batu nautika dari Kuala Baram, Miri. Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia atau Met Malaysia, Jailan Simon berkata cuaca itu dikesan daripada kejadian ribut tropika Molave yang melanda Filipina sejak beberapa hari lepas. Sehubungan itu, Met Malaysia mengeluarkan amaran peringkat kuning di kawasan berkenaan sejak semalam bagi memastikan semua pihak mengambil tindakan berjaga-jaga. Berdasarkan maklumat yang ada, sebenarnya kami telah keluarkan amaran angin kencang dan ribut laut bergelora di kawasan berkenaan sejak 24 hari bulan sehingga 28 hari bulan. Jadi sehingga esoklah. Jadi amaran ini melibatkan angin kencang sehingga 50 km sejam dan ombak sehingga agak tinggi lah 3.5 hingga 5 meter macam tu. Jadi kita juga telah mengeluarkan amaran hujan lebat di kawasan berkaitan iaitu amaran peringkat kuning untuk tempoh daripada semalam sebenarnya hingga esok. Ini sebenarnya disebabkan oleh berlakunya ribut tropika di sebelah timur Vietnam tu. Dan ini menyebabkan keadaan cuaca buruk berlaku di utara Sarawak dan juga di pantai barat Sabah. Dan kami telah mengeluarkan amaran ini sejak 24 hari bulan yang lalu sebenarnya. Dalam pada itu, Jailan berkata pihaknya turut menjangkakan kehadiran satu lagi ribut tropika dari Filipina melanda di perairan negara khususnya di Laut Cina Selatan. Semua pihak diminta untuk peka dengan amaran yang dikeluarkan Met Malaysia sebagai langkah berjaga-jaga dalam menghadapi sebarang perubahan cuaca khususnya di kawasan terlibat. Dalam kejadian membabitkan Dayang Topas yang hampir karam, 2 kru kapal disahkan maut, manakala 185 yang lain berjaya diselamatkan.